Start to shake. Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones touch the ground? Do you feel your bones touch the ground? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones take you out? Do you feel your bones touch the ground? Do you feel your bones take you out? Do you feel your bones just the most take you, take you, take you, take you, just the most take you, take you, Saya mencabut carboretar. Macam dia. Cabut. Pelan. Kalau jat. Nampak tu lah. Panas tu. Nanti dia laju kau. Dua tu. Cabut laut tu. Sekejap. Yang ni. Okey. Nego. Senang sekali guys. Kerah. Ni kerah. Aja. Okey. Maka tercabutlah carboretar. Okey. Alamak, tertumpah. Minyak tahan. Okey. Okey. Alamak. Ni on. Tak boleh. Kat sini. Dah tu. Macam reality dulu ini berbeza. Ya. Ini. Kakak. Kakak. Sana boleh tu. Tak ni bukan ni. Dah. Tina tadi. Ni untuk apa ni? Masya. No, Lara. No. Panjangkan tali. Oh, light Kabel. Darah guys. Okey, wayar jadi panjang. Pendek ke? Sakut mana? Ada selok ah. Aku buat bapak tu lah. Sampai ni. Sebab apa ni? Oh, komen dah pakai switch. Kabel minyak pendek. Alhamdulillah tak putus lagi. Sikit. Mari dari sini. Mana dia tu? Sini. Muka mula. Okay. Alhamdulillah tertutup lubangnya. Satu. Tengok sini ah. Nak besar kami. Okey. Awas. Boleh nak pakai. Tak fokus je lah. Nak terlambat. Cari sini ya. Okay, ni asyik. Oh, Hai. asyik dia ni. Fokus. Pasuk spring dulu. Tahan. Dulu. Okay, kita tengok. Okey. Cun. Apa. Ye. Benda baru. Dah ada asam hitam ni. Ni tanda. Oh, hitam wayar atas. Ni tanda. Dia dah. Oh, okey. Saya ni. Ah, Ni.
Okey lah. Dah, sah. Apa? Hai dong. Gantanya pacarku, tak henti. Buah orang Cahing original Shopee. Cak apa? Buat apa? Yang kat malik aku lah. Tu aku selalu. Tapi kelok sak. Wah. Zeng wak zeng. Ni media hal. Dengan dulu motor sak. Dulu. Dari mana? Salah. Alat ni Coba. Alamak, aduh. Ha? Oh. Salah. Atas. Alamak, aduh. Kat atas. Serius lah. Ikut arah jam atas dah. Memang nak bincang. Potong. Alamak. Salah tu. Boleh dah 1 inches later. 2 inches later. A little longer than a few minutes later. Kat time lapse lah. Lama ingat. Macam mana? Tu tak ada. Ya. Boleh berita motor 250. Duduk tepi lah. Duduk tepi lah. Tak boleh nak berita. Kepala bitu dia. Kepala berita. Risau buat isi kurang. Mak aku. Mak aku je. Dah saya ni lah. Sikit ni. Buat ni. Dah letih lah. 5 minutes later. Aku akan laku dah. Buat laju lah. Okay, dah kita ingat dah dekat. Ketak lagi. Bila kita? Okay, ni pasang ketat eh. Getah ni yang Syafiq bocor tau. Kenapa? Siapa-siapa. Cuma. Aku nak tahu orang sini. Duduk dengan dia perak tu. Yang pekah. Oh, Main apa dia? Okay, testing pertama. Saya aja sebab benda original. Alhamdulillah. Okey lah. Bisa.